Masa you dah? Saya apa awak beli dah? Daun ketum, tomato. Daun ketum? Bukan daun ketum. Azal. Daun kuntum. Azal. Ya. Lain kali aku nak tulislah. Aku nak tulis kat buku awak. Daun kesum. Daun kesum. Haa, dah beli dah? Dah, daun kesum dah beli. Cuba tengok. Oh, betul ke apa awak beli ni? Tengok cincin-cincin tu. Daun kesum, tengok. Haa, pandai pun. Lagi? Tomato. Tomato. Dua? Tomato dua. Haa, tiga? Ya. Lain? Lain apa? Bayam. Lagi tinggal apa sayur? Dua sayur dah. Sayur apa awak beli dah? Daun ketum, tomato. Daun ketum? Bukan daun ketum. Azal. Daun kuntum. Azal. Ya. Lain kali aku nak tulislah. Aku kena tulis kat buku awak. Daun kesum. Daun kesum? Haa, dah beli dah? Dah, daun kesum dah beli. Cuba tengok. Oh, betul ke apa awak beli ni? Tengok cincin-cincin tu. Daun kesum, tengok. Haa, pandai pun. Lagi? Tomato. Tomato. Dua? Tomato dua. Tiga? Ya. Lain? Lain apa? Bayam.